So ini ada photoshoot untuk team App Storage. So kita gunakan Xeon FR 100C ni lah. So sekarang ni pada kadar 50% Kelvin 5000K punya temperature dan setakat ni memang puas hati lah when it comes to fotografi. Video nak apatah lagi lah sebab ini adalah orang kata 100 watt punya lighting. Ini dia fotografer kita pada hari ni, Wai Ahmad. So saya ingatkan lampu ni biasa-biasa je kan, macam tube light lain kan. Tapi bila saya unbox dia, saya dapati berat dia pun dah lain macam. Memang premium gila lah. Dia punya feature macam dia ada charging, ada same time boleh connect ke power adapter, ada control, ada 6 fan bang ada kat belakang tu. Dan memang dia punya kekuatan ni adalah 100 watt. Ada dari segi exposure, which is memang nanti kita akan test out lah the exposure. So sekarang ni keadaan lampu pendek floor saja, ada dua lampu kat sini saja, shutter speed 1/100, aperture f1.8 dan juga ISO 250. Sekarang ni saya nak offkan sekejap lampu kita. So korang boleh okay, terang gila kot. So korang boleh tengok sebenarnya lighting tu saya tembak dia ke atas so that sekarang ni kita punya exposure memang nampak properly lit walaupun menggunakan hanya satu lighting saja, tapi dia mengalahkan dua lighting pendek floor, in which sebenarnya saya rasa kekuatan exposure hampir 4 pendek floor rumah korang yang biasa lah, lampu pendek floor yang biasa. Sebab contoh ini kalau saya point dekat saya punya muka saya sendiri, so dia dah jadi macam terang nak mampus. Maksudnya kita sebenarnya boleh opt for ISO yang sangat-sangat rendah. Saya ambil 125. Masih lagi kata apa, kita punya muka masih lagi blown out. So kita boleh naikkan kita punya shutter speed. Saya cuba ambil 1/200. Masih lagi terang. Hoi, gila, 1/400. Lebih kurang macam ni, so that korang boleh dapat lighting yang dramatik macam ni. So dengan lighting macam ni saya rasa sesuai korang nak buat something like a mystery Nusantara ke apa. At the same time saya sekarang ni pada ISO 125, which means kita punya noise level memang sangat-sangat rendah. Dah macam kita shoot dekat matahari waktu siang. Sekarang ni waktu malam lah. Yang ni sekarang ni saya nak try dari segi exposure when it comes to PevoTube 26C nak dibandingkan dengan Xeon FR 100C. Sekarang ni pada PevoTube pada kadar 14% sahaja. Dan kita punya ISO sekarang ni 160 f1.8 dan juga shutter speed 1/50. Sekarang ni saya offkan sekejap. Kemudian saya akan onkan kita punya Xeon FR 100C. Ambil kau. Dia bukan sekadar properly lit, tapi korang kena ingat exposure pada kadar yang sama, iaitu 14. Ingat ni 14%. So kalau saya cuba naikkan, saya tak tahu berapa persen ni. Oh my god. Sekarang ni pun ISO 160 still like memang kuat gila babang lah. Maksudnya lighting ini sangat-sangat sesuai untuk korang nak buat short film yang memerlukan key light dan korang boleh light your subject lebih kurang up to 3 orang lah. Sebab korang kena ingat lighting 100 watt ini sebenarnya biasanya dalam bentuk panel punya form factor, which is memang sangat luas lah dia punya permukaan. Now dengan Xeon FR 100C ni, dia punya body orang kata apa macam tube biasa saja, tapi dia punya kekuatan adalah hampir sama. Dan kalau kau nak tengok dari segi softness, dia pun lagi soft lah kot daripada lampu PevoTube 260 daripada Nanlite. So just nak try je apa dari segi brightness Xeon kita ni pada kadar max So saya onkan sekejap. So ni belum max, saya tekan butang max tu sekali pop. Saya pergi jauh sikit. Ambil kau. Dah macam spotlight lah lampu kita. Ni lah jarak dia betapa powerfulnya lighting Xeon ni. Daripada pergi sini pun dia cover juga. Daripada pergi sana for sure lah, sebab saya letak lampu lighting tu kat bahagian sini. So let's say lah kalau saya switch pada HSI mode, yelah warna merah tu dah keluar fine, but korang dapati dia punya brightness ini adalah pada tahap 100%, intensity 100%. Tapi memang tak cukup lah in a way. Dia macam kontra nak dibandingkan dengan CCT mode yang warna orange dan juga warna putih. So sekarang ni ISO 125 saya terpaksa naikkan sehingga contohnya 320, 400 lebih kurang lah. Hijau sikit, kena hijau punya setup. So saya ketinggikan, so dia jadi lebih kurang macam ni. So sekarang ni pada ISO 1000, saya letak belakang sikit, saya tak nak nampak sangat muka saya, so that shadow tu boleh turun. So yalah, kalau macam korang nak buat short film yang ada lighting ala-ala John Wick hijau macam ni, ataupun korang berada dalam situasi mad scientist, boleh lah, still okay lagi lah. It's just that bear in mind ISO korang kena pump tinggi sedikit lah.
Oh, sementara tu Cikgu Luan, dia ada apa-apa mode ke kan? Macam efek ke, meletup-letup ke, firework ke apa ke Cikgu Luan? Jawab dia memang tidak ada. Dia hanya ada basic saturation dan juga intensity, dan korang boleh pilih lah warna apa yang korang nak pilih. Contoh macam apa yang saya buat sekarang, warna oranye, warna kuning, warna hijau dan sebagainya. But tidak ada apa-apa preset effects. Okay, sekarang ni pada kadar 100%, korang dapati dia punya bunyi fan noise tu sudah blazing lah. Maksudnya dia akan onkan dia punya kipas. Tapi kalau misal kata kalau korang letak kepada mode lebih kurang 50, saya pernah try lah 50, dia akan bunyi juga, tapi dia tak akan onkan semua kipas yang ada. Dia akan onkan kipas yang spesifik saja, sebab yang ini adalah dynamic punya kipas lah. So kalau dia panas ke, dia tak tahan panas ke apa, contoh saya naik balikkan kepada 100%, so nanti dia buffer sikit. So kalau dia rasa macam body sedang panas, nanti kipas akan bunyi panas lah. So yang ini saya buat, saya punya clip mic lebih kurang macam ni, korang boleh dengar. Dia ada bunyi, kata apa, static noise lebih kurang macam tu. It's just that saya rasa macam korang tak perlu lah kot buat 100% punya brightness, sebab terlalu kuat. Cikgu orang dapati maksimum pun brightness lebih kurang 40% hingga 50% saja sudah mencukupi untuk apa-apa condition shooting lah. Cumanya memandangkan body Zhiyun FR100C ni dia agak besar dan sedikit berat, so saya galakkan korang kena ambil light stand yang heavy duty sikit, dan at the same time dia punya ball head pun boleh mount daripada segi weight dia sendirilah. Kalau tak, kita punya ball head yang jenis RM10 lebih tu kan memang akan bengkok dan dia cepat jatuh dan dia cepat rosak. Yang ini daripada KNF konsep punya ball head yang harga dia cecah ratusan ringgit lah, tapi dia hold the lighting quite nice lah. At one point korang boleh buat something like standard lebih kurang macam ni lah, dan kita boleh lock. Cumanya dia kurang stable sikit. Might as well korang kena invest dekat bawah ni something like a sandbag ke apa, untuk kita tampung balik kita punya weight pada kita punya light stand ni. Okay. Now daripada segi charging, dia ada sama ada korang boleh guna 120W adapter ataupun USB-C charging, tapi USB-C charging dia cap sekitar 25W je lah, sebab Cikgu Luan ada juga 100W punya charger tapi dia tak masuk. Dan kalau korang blast 100%, at the same time korang charge guna USB-C, nanti dia akan depleted dan akan habis jugalah. Tapi lagi better kalau you guys yang nak gunakan consistent 100% brightness pada 100W, korang belilah yang package combo yang mana dia akan sekali datang dengan adapter itself lah. Dan seperti mana Zhiyun advertise, kalau 10W lebih kurang 5 jam something, 25W 2 jam something, 50W 1 jam something, dan juga 100W dia full blast 31 minit. Memang betul lah sepanjang Cikgu Luan test, in which for me is quite good lah, di mana Cikgu Luan biasanya guna sekitar 10W lebih kurang macam tu. So boleh tahan lah lebih kurang 5 jam lebih. Cumanya benda yang saya tak suka daripada segi kita nak control dia punya dial, dia punya menu tu semua, memang ianya simplistic is a plus in a way. Cumanya dia a bit sensitif sikit dan agak mengelirukan sikit lah, sebab kadang saya nak betulkan Kelvin dia sendiri, saya tersalah tekan butang misal kata HSI. Sama juga bila saya berada dalam HSI mode, saya tersalah tekan butang brightness pula. So dia macam a bit annoying dekat situ lah. Tapi bukanlah major, it's just that korang kena biasakan diri dengan setup yang Zhiyun dah set up kepada you guys lah. Now other than that, tak ada apa-apa kot, dan saya memang ada estimate this particular product, sebab macam saya cakap, biasanya lighting yang sekuat ini biasanya dalam bentuk panel yang lebih kurang macam ni. Makin luas permukaan, lagi orang kata apa, luas dah dia nak serakkan dia punya exposure, dan boleh dah dapat exposure yang memang sangat-sangat tinggi lah. But yet again, dalam form factor yang tube lebih kurang macam ni, tapi at the same time dapat exposure 100W, which is for me tak masuk akal lah. So good job for Zhiyun for making this particular awesome product lah. Dan juga terima kasih kepada pihak Pixel kerana sponsor this particular product. Dan kepada you guys saya nak tahu maklumat lanjut berkenaan dengan this particular product, saya akan lekatkan link maklumat dekat dalam saya punya video description. Itu saja daripada saya. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan video editing dan video shooting tu semua, korang boleh roger dalam ruang komen bawah supaya saya boleh buat video upon request you guys. Itu saja daripada saya Cikgu Luan. Saya pergi. Saya kata